tadi kita sebut pasal positivity rate tinggi ya. Sejak didatakan kes-kes COVID positif, kita dapati ada beberapa kluster-kluster yang menunjukkan positivity rate tinggi ya. Sejak sehingga kini ada 24 kluster yang menunjukkan kadar positivity melebihi 80%. Yang ini contoh kluster Alam Jaya 2 di Selangor, kes yang disaring sebanyak 41 kes dan yang positif 119. Yang ini ialah kilang bakery supplies. Jadi ini menunjukkan bahawa bila kita melaksanakan ujian, terdapat kes-kes yang positiviti tinggi di kawasan-kawasan tertentu. Untuk itu, data yang kita maklumkan kepada Kodlu tadi, ikut negeri, kita juga mendaftarkan kes-kes daripada lokasi-lokasi kluster yang kesnya tinggi positivity rate. Dan inilah yang kita gunakan untuk membuat surveillance genomic. Surveillance genomic. Dan surveillance genomic ini akan membuat jujukan genom. Setakat ini kita telah pun dapat sebanyak varian yang telah pun diumumkan baru, varian baru sebanyak 148